Padang sepi Tapi sekarang ini Ia menjadi Sesuatu yang uh, Membawa pulangan yang besar Betul Bila dah habis belajar mm -hmm. okay. Kan ya Dan Ehm uh sesuai sangat dengan tajuk mm -hmm. yang kita nak bawakan dalam program GAT TVET ini mm -hmm. ya, di mana kreativiti dan inovasi pencetus kecemerlangan kalau kita lihat petikan ucapan uh, yang amat berhormat Perdana Menteri ya ketika ucapan pada Majlis Penutup TVET Conference 2019 uh, yang menyatakan pembangunan modal insan menjadi nadi dan penggerak pembentukan masyarakat untuk maju, proaktif dan berinovatif, seterusnya berkemampuan menyumbang kepada pembangunan ekonomi dan negara keseluruhannya. Jadi dengan memat tabatkan pendidikan dan latihan teknikal serta vokasional ataupun TVET ini kerajaan berkeyakinan yang negara mampu menghasilkan modal insan berkemahiran yang diperlukan oleh industri Okey. Dan uh, untuk itu ya kita bersama-sama dengan tetamu kita pada waktu ini kita ada Tuan Haji Azmin Arifin ya yang merupakan pengarah Kolej Kemahiran Tinggi MARA KKTM Balik Pulau dan juga kita ada Encik Helmi Ahya Ilmudin yang merupakan pensyarah program uh, Mechatronic Industry uh, daripada Kolej Kemahiran Tinggi MARA KKTM di Balik Pulau juga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jauh datangnya. Ya itulah dia. Pulau, pulau Membilang uh, bersama dengan kita pada hari ini. Baik, uh, terima kasih juga kerana sudi diri Bernama radio uh, mungkin boleh kongsikan ya uh, mengenai mengapa pendidikan dan latihan TVET perlu menjadi pilihan masyarakat sekarang ini. Okey, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan uh, salam sejahtera kepada uh, Bernama Radio. Uh, so saya Azmin Arifin adalah pengarah KKiti ke Belit Pulau. Uh -huh. So a uh, sebut tentang TVET, kita nampak sekarang TVET memainkan peranan yang sangat penting di dalam pembangunan dasar negara lah. uh -huh. kan, uh, kalau kita tengok, kalau saya tanya Shu dan, dan uh, Tasha sendiri pun uh, apa yang Shu dan Tasha nampak tentang perkembangan TVET di Malaysia sekarang ni sebenarnya ha, Ini hmm. siapa interview siapa sebenarnya uh, ni? Ah. <laughs> so, betul juga <laughs> tu uh, okay. kan, uh, so kita nampak dalam perkembangan era sekarang ni yeah. especially apabila uh, wujud RMK 11 dan 12 kerajaan dah banyak menumpukan tentang uh Uh, pem pemerkasaan TVET itu mm -hmm. sendiri kan mm -hmm. so dengan kalau kita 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 nampak sekarang ni uh, kementerian telah mewujudkan jawatankuasa pemerkasaan TVET bagi memastikan TVET ini terus mendapat tempat di mata masyarakat mm -hmm. kan sekarang ni kita nampak macam seolah-olah TVET ni dipandang sepi mm -hmm. atau lebih kepada kita kita nampak macam pilihan kedua kepada masyarakat tetapi uh, sekarang ni kita nampak uh, setelah kerajaan mengambil peranan untuk memper memperkasakan bidang TVET ini kita dapati bahawa uh, kefahaman ibu bapa especially terhadap Tibet semakin meningkat mm. dan uh, bukan setakat pelajar-pelajar yang uh, drop out kalau kalau dulunya drop out mm -mm. tapi sekarang ni pelajar-pelajar yang cemerlang juga turut uh, mengambil berkecimpung jurusai. ataupun mengambil bidang tibet itu hmm. sendiri. Betul betul. Kan okay? betapa oh. pentingnya kemahiran kalau kita lihat betul. sekarang ini kan? So. Betul betul Tasha. Okey <gabungan> tu. Kadang-kadang masak nasi, hmm. tapi tak ada kemahiran masak nasi pun yeah. jadi juga. Betul betul. Ha, <laughs> ah, <coughs> kan <okay>. ah, <coughs> okay. okay, itu yang paling penting kan sebab <coughs> apa, kalau kata teori ni semua orang boleh pandai sebab so dia hafal. Bukan dia macam itulah kalau zaman sekolah, tapi bila ada praktikal ni ah baru nampak dia punya skill. Kan? Cakap tak sama dengan bikin kan? Betul. Itu menarik tu. Kita tak Okey baik Tuan Haji. Dalam pada itu juga kita ucapkan tahniah ya ya kepada pasukan robot KKTM Balik Pulau ha hmm. oh, ya kerana berjaya um, pada kejohanan robot tempur di International Malaysia Combat Robot Tournament 2019 Ah, dan dengar-dengarnya Dah mendapat perhatian terbangsa pula Alhamdulillah kan, Kita dapat tempat pertama, kedua dan ketiga wow. Dalam pertandingan hmm. itu Tapau ah, semua tapau Kita semua tapau ini. habis oh, <laughs> Alhamdulillah. Ini pakar kita ada bersama kita hari ini yeah, Cik Helmi yeah. Mungkin Cik Helmi boleh ulas lebih lanjut lah Tentang kita punya tim robot yang kita tumbuhkan di KKT Balik Pulau Baik-baik Silakan okay, silakan. Cik Helmi uh, uh, Sebenarnya sebelum kita cerita pasal yang menang ni ah, uh, Syu dengan Tasha selalu kalau belajar bidang apa yang buat robot ni selalunya? Uh, bidang apa? Ah ha, bidang apa selalunya? Yang kita uh, tahu kan. Bidang yeah, apa sebenarnya ni? yang mampu Bid buat robot? Ha. Kalau kita belajar bidang apa yang kita akan ha. Ha. Sel Selalulah ha. kalau kalau kita tanya kalau anak-anak minat nak belajar buat robot uh, masuk uh, uh, mekatronik uh, ataupun uh. masuk elektronik kan. Uh, okay, okay. Ha. tapi sebenarnya yang saya tahu uh, mekatronik. Ah ha. mekatronik. <laughs> selalunya <laughs> uh, itu pun apa yang kita rasa masa mula-mula jadi kita bawa pelajar Megatronik saja Masa mula-mula masuk pertandingan uh. mula -mula ni uh. dan akhirnya kita tewas Main. So masa kita tewas tu Kita kaji balik Kenapa kita tewas Dan kita nampak sebenarnya meka, Pelajar mekatronik ni Dia tak sempurna Dia hanya belajar Sesetengah sahaja Pasal mekanika Dan juga sesetengah Pasal elektrik mm -hmm. Kita masih perlukan lagi Bidang-bidang yang lain jadi, Tambahan eh aa, Jadi tambahan Jadi aa, kita mula Invite Ataupun kita mula Import kawan-kawan kita Dari bidang pembuatan Dari segi bahan Dari segi apa aa, Plastik Dan semuanya Barulah kita dapat Hasilkan robot yang Akhirnya, kali ni setelah beberapa kali R&D yang kita buat hmm. ah, Barulah menang yang tempat pertama, kedua dan ketiga ni hmm. ah, So, kalau tengok saya pakai baju ni pun dia ada version 2 oh, ah, Robot two. kita ni dah, kita dah buat Kita dah tengok ah, kan kenapa kita kalah ah, Kemudian ada version 2, version 3 dan sebagainya lah hmm. ah, Dan hmm. untuk yang ke India ni InsyaAllah akan keluar version 3 lah Pembaikan Walaupun kita dah menang Tapi kita masih nampak Ada kelemahan-kelemahan Dekat robot kita tu Baik uh. Okay uh, Kita nak tahu juga <coughs> kan Macam nak memastikan Menang itu Ataupun memenuhi kriteria uh, Untuk jadi pemenang kan <coughs> uh, Macam Encik Ilmi sendiri uh, Bila melihat uh, Kat mana yang perlu ditambah baik Nak kena upgrade <coughs> lagi kan Ada tak macam sumber rujukan Daripada mana-mana memang ada sumber rujukan Sumber rujukan ah uh, to dia mudah aja dia kita tengok uh, pertandingan dekat battle bots yang berlangsung di UK lah kita uh, di Amerika mm -hmm. dan juga kita ada Robo Wars di UK lah yang tu dia punya apa top 2 pertandingan antarabangsa yang banyak peserta lah kan so kita tengok video-video situ kita kaji uh, kenapa robot ni mudah dimatikan kenapa robot ni mudah dihancurkan mm -hmm. kenapa robot ni mudah Uh, terbalik apa kesilapan yang berlaku kat situ kita ambil kita uh, sebagai kita punya study case lah mm -hmm. Kemudian kita buat R&D kita, banyak buat testing, kita ajak pelajar-pelajar kita buat uji-kaji mm -hmm. uh. Okay, baik dan bila bercerita tentang um, TVET ini sendiri kan, dia macam-macam kos -macam kita lihat nah, betul, uh, betul, permulaannya betul. itu kan kadang-kadang pelajar ni dia tak jumpa lagi cenderungan dia kat mana, mm -hmm. dah start mm -hmm. macam eh Oh, jap imej aku ni minat ke tak ni kan. <laughs> ah lepas tu ya eh, kalau ada tu minat-minat sangat ini memang yang terbaik ini. Hmm. Okey nah. jadi dia bagaimana sebenarnya kalau kita nak, nak kena pasti. Kena pasti. Yeah. Ya, kita ni kecenderungan minat apa? Uh, dia biasanya untuk pelajar-pelajar kita ni ataupun anak-anak kita lah kita kata kan. Uh, biasanya dia kita boleh nampak kecenderungan pelajar-pelajar ni daripada peringkat awal. Mm -hmm. So uh, biasanya dia akan minat beberapa dia akan cenderung kepada beberapa bidang. Mm -hmm. Tetapi bidang manakah yang dia lebih cenderung tu kita kena tengok dari segi uh, banyak mana masa yang dia spend untuk untuk mem, untuk involve dia dalam bidang tersebut mm -hmm. so kita nampak pelajar-pelajar uh, di Tibet uh, dekat KKTM, IKM, MJRI dan uh, di MARA sendiri kita nampak pelajar-pelajar biasanya memang masa di awal pri, uh, dia orang masuk Kadang-kadang sometimes dia tak jelas apa bidang yang dia nak ambil sebenarnya. Hmm. Tetapi apabila dia go through dan dia tengok kawan-kawan punya bidang apa semua, masa tu dia dia dah realize minat dia ke hala tuju mana kan. Hmm. Untuk di peringkat uh, KKTM, IKM dan MJI juga, kita uh, kita akan beri uh, peluang kepada mereka-mereka yang berminat dalam bidang-bidang selain yang bidang-bidang yang mereka tawarkan hmm. untuk dia uh, buat keputusan untuk menukar bidang dalam tempoh sebulan sebelum pengajian pembelajaran oh. tu diteruskan. So maksudnya kita masih lagi memberi peluang kepada mereka. Ta contoh kalau macam setengah-setengah bidang yang ada di KKTM IKM juga, dari uh, di peringkat awal tahun, maksudnya tahun 1 dan tahun 2, biasanya kita akan belajar banyak basic dan konsep. Di peringkat akhir kita akan banyak fokus majoring pengkhususan terhadap bidang tersebut. So maksudnya pelajar masih ada peluang untuk melihat uh, potensi mereka tu di mana. Mm -hmm. Kan? Ada kes-kes yang berlaku uh, apabila after tahun dia find out saya lebih minat ke, ke bidang ini kan mm -hmm. so kita akan bagi peluang kepada pelajar supaya pelajar ini dapat memanfaatkan dia punya uh, minat dan dan uh, kepakaran yang dia ada mm -hmm. supaya dia boleh terus maju ke hadapan okay. adakah uh, ia dapat dikesan juga oleh pensyarah sendiri ya yeah. uh, saya mungkin ada pengalaman macam student datang saya ni salah bidang sebenarnya ambil ni memang ada student uh, <laughs> yang kita jumpa kita buat praktikal dia kata macam saya tak minat benda ni ni Jadi kita masa Kalau dah tengah kelas tu Kita akan Banyak bincang dengan student Kenapa awak ambil Adakah Awak rasa terpaksa Saranan ibu bapa Ataupun saranan kawan-kawan Kan Bergantung pada ni Selalunya Kalau bila bidang kemahiran ni Bila dia tak minat ni Kita boleh nampak Dia buat kerja halal balai Orang kata kan Oh halal balai Halal balai kan Alakadah lah tu Alakadah Dia macam awak tak siap-siap lagi sepatutnya boleh buat 30 minit dia hmm. setengah jam pun macam siap lagi lah. Ya? berjalan okay. jalan jumpa kawan ah tu kita kita, kita akan tanya balik lah sama ada dia minat ke kalau ni kita akan sokong je hmm. kita tak, kita bagi kebebasan kepada pelajar sebab kita percaya pelajar-pelajar kita ni dah matang untuk buat keputusan sendiri Ad, ada kes setengah kadang-kadang pelajar tu dia tak nampak lagi potensial dia sebenarnya hmm. kan bila kita kita highlight dia kita bimbing-bimbing oh nak, akhirnya dia akan jumpa diri dia sendiri dan sebenarnya dia cakap oh Sebenarnya betul pilihan saya ni cuma mm -hmm. saya yang tidak betul-betul menguasai perkara-perkara uh, tersebut kan. Mm -hmm. uh, so itu perkara biasa yang berlaku di di pihak kami di yang mengendalikan TVET lah. Okay. baik. Okey. Dan uh, satu lagi situasi kan. Ada yang kata kalau tentang kemahiran ini satu memanglah belajar ikut format yang ada. Mm. Tapi dia perlulah <laughs> kreatif nak mewujudkan kreativiti dekat pelajar ni mudah ke? Cikgu, sengaja. Ha, cikgu Ha. ha cik <laughs> nak wujudkan kreativiti. Mm -hmm. Kadang-kadang dia kena ada cetusan idea macam okey apa yang boleh buat lain pada benda ni. Kita buat robot tapi robot ni boleh cakap bahasa lain. Nah contoh, ha, contoh. Dia sebenarnya selalu pelajar ni bila sebut kreativiti ni, dia selalu fikirkan benda yang baru. Heem. Mm -hmm. ha, dia selalu fikir benda baru. Apa benda yang tak ada lagi. Ha itu yang jadi susah tu Betul Ah ha, kadang, kadang ada benda tu kita dah lalui sebelum ni. Kita boleh minta dia okey instead of ha, guna cara ni habot cari yang lebih mudah cari yang lebih senang uh -uh. cari yang lebih sesuai untuk orang lain pakai dan akhirnya kita kita banyaklah jumpa benda-benda macam tu contohnya macam uh, bila kita minta pelajar kita buat projek uh, berkenaan tentang masyarakat dia pun kata macam tak ada masalah sebab dia dia rasa diri dia of oh, masyarakat sedangkan hmm. masyarakat sekitar kalau kawasan kita balik pulau tu kita masih ada petani kita ada masih uh, ada nelayan hmm. kan jadi bila dia orang uh, berjumpa kita minta dia jumpa tanya ada apa-apa ni tak yang benar yang mengganggu kehidupan dia orang kan yang hmm. mengganggu apa proses-proses kerja baru kita tahu oh sebenarnya simple je benda ni kita boleh tolong Ha, jadi di KKTM Balik Pulau ni kita memang ada macam uh, kursus untuk CSR yang bantu menyelesaikan masalah masyarakat setempat lah. Mm -hmm. So kita galakkan pelajar kita buat kajian lapangan, tanya dan akhirnya pelajar kita dapat come up dengan satu yang like, mengejutkan lah. Idea ha, Cetusan idea yang macam oh macam ni pun Boleh buat Baik. Ha, tu kan? ha. Oh, Okey itulah gerak kerjanya ya Aha. Baik Okey Dan um, Kita nak tanya pada Tuan Haji juga kan Sebagai individu yang ada pengalaman Dalam mengawal sedia kan uh, Cawangan pengajian ya Di bahagian kemahiran Dan juga teknikal Mara ini um, Kita nak tahu uh, Apa agaknya uh, Tarikan Ataupun Keterbezaan Pelajar Di KKTM Di MJII Dan juga IKM ni ha, ada perbezaan oh, tu? Ini soalan yang paling menarik lah Okey okay, Actually kita di di Cawangan Pengajian ataupun di Bahagian Kemahiran dan Teknikal MARA apabila kita menggubal atau uh, sesuatu program uh -huh. uh, especially on TVET ini kita akan melihat uh, dari segi segenap uh, segenap sudut maksudnya dengan program ini ke mana pelajar kita akan pergi dan dengan program ini apakah akreditasi yang dia boleh dapat mm -hmm. mampukah dia untuk mendapat uh, akreditasi MQA? boleh tak kalau dengan program ini dia boleh dapat uh, uh, sijil kemahiran Malaysia daripada uh, JPK? Mm -hmm. ataupun dengan sigi, uh, dengan silibus yang kita bangunkan mampu tak dia mencapai tahap kompetensi seperti yang dikehendaki oleh Suruhanjaya Tenaga so uh, kalau kita nampak keterbezaan inilah yang menyebabkan uh, mara mampu melahirkan program-program yang dapat menganugerahkan pelajar-pelajar dengan dual certificate ataupun traistik. Hmm. Contoh saya ambil macam contoh program elektrik kan. Pelajar-pelajar di MARA kalau dia masuk program elektrik, dia akan dapat akreditasi uh, by MQA, dia akan dapat DKM level 4, okay. Diploma Kemahiran Malaysia level 4 dan at the same time dia boleh dapat competency dalam bidang A1 Chargeman ataupun PW4 Wireman. So tiga set dia akan dapat serentak. Same case happen to macam program welding contohnya kan? Dia akan dapat uh, MQA dia akan dapat uh, dia akan dapat juga uh, daripada JPK dan dia ikut juga akan dapat daripada TWI professional. Dan di bahagian kemarin, datanya kecik Kita sangat menekankan tentang Uh, professional certification mm -hmm. whatever skill yang ada pengiktirafan dari segi uh, oleh badan-badan profesional itu yang kita menjadi pilihan utama untuk kita pastikan pelajar-pelajar kita dapat dan kita cuba embedkan di dalam kurikulum dan silibus yang kita bangunkanlah mm -hmm. dan kita nak pastikan supaya pelajar-pelajar kita apabila dia keluar nanti dia ni uh, dia akan jadi marketable dia boleh diterima oleh segenap lapisan industri di dalam bidang perniagaan mm -hmm. okey ok baik dan uh, untuk keadaan itu bagaimana sebenarnya uh, mungkin dari segi jaminannya berikan mungkin ada orang cakap tentang pekerjaan pula kan mm -hmm. ah. Itu bagaimana pula daripada uh, oh, untuk jaminan pekerjaan pilihan. biasanya apabila kita membangunkan sesuatu program mm -hmm. kita involve di dalam itu industri berserta bersama-sama kita mm -hmm. untuk membangunkan program okay. so apabila industri bersama-sama kita membangunkan program yang kita namakan sebagai advisory committee lah eh di dalam pembangunan kurikulum mm -hmm. so uh, panel-panel industri yang involve ini juga akan membantu kita untuk uh, memastikan pelajar-pelajar uh, kita uh, mendapat kemahiran yang sepatutnya di dalam bidang berkenaan mm -hmm. dan uh, di samping itu kita juga ada mempergiatkan aktiviti-aktiviti seperti uh, kerjaya kan hari kerjaya di peringkat pusat mm -hmm. kita akan invite industri-industri untuk bagi talk sebenarnya untuk this particular industry apa set yang you perlukan mm -hmm. uh, dan apa patut Pelajar fokus Bukan setakat skill yang dia ada Tetapi Dari segi uh, sahsiah diri dia Dia punya Dia punya Attitude dan sebagainya kan So untuk uh, Sebagai pekerja industri uh, Attitude itu adalah uh, Sangat penting Skill boleh digilap dan diasah. Tetapi attitude itu sangat penting. Sebab mm -hmm. tu attitude ini kita dah asuh di peringkat ketika dia dalam training di peringkat uh, uh, TVET Institution lah. Mm -hmm. kan? Maksudnya bila buat practical amali, apa yang you patut buat after this. Uh, SOP, mm -hmm. prosedur sepatutnya dipatuhi uh, selepas menggunakan peralatan. Bagaimana untuk nak kemas, nak, nak bersihkan uh, dia punya workplace dan sebagainya. Mm -hmm. yeah. Okay. Baik dan uh, kita juga uh, nak tahu juga kan Tuan Haji. Adakah macam... Uh, Sesetengah bidang itu mm -hmm. uh, permintaannya tinggi dalam dari sudut kerjaya. Mm -hmm. Ada sesetengah tu kurang mendapat permintaan. Berlaku tak situasi uh, itu? Dia, situasi ini adalah kadang-kadang uh, masyarakat di luar sana dia tak faham tentang demand dan supply oleh industri. Pelajar-pelajar mm -hmm. uh, kita lebih tengok kepada populariti program, yeah. uh, glamournya, Waktu pembelajaran itu, ya. ketika itu dan mm -hmm. sebagainya. Mm -hmm. Tetapi contoh saya ambil macam contoh program Tool and Die ya yeah? ataupun kita kata uh, apa uh, uh, acuan tekanlah kalau dalam bahasa Melayunya mm -hmm. kan program ni sangat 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 uh, mempunyai permintaan yang tinggi di peringkat industri tetapi apabila pelajar dengar nama-nama yang yang sebegini seakan-akan mereka try untuk menjauhkan dia pun nampak macam eh payah program-program begini kan mm -hmm. uh, sama juga macam acuan suntikan plastik mm -hmm. ceritanya so mm -hmm. diorang ni kalau membang uh, di, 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 di di peringkat kajian kami dengan industri contoh baru-baru ni ada industri datang kepada college kain tinggi Mara balik pulau. Uh, dia request untuk uh, 20 orang machining dan 12 orang untuk uh, die maker. So die maker akan hasil dia daripada program-program uh, tool and die ni. Hmm. Tetapi disebabkan pelajar-pelajar uh, kurang mengetah mengetahui tentang uh, skill set di dalam bidang itu mm -mm. menyebabkan permintaan menjadi agak merudum lah. Mm. Same thing happen to khusus perabot lah kita kata kan perabot. Pelajar-pelajar kita kalau dengar khusus perabot, dia orang nampak macam perabot ni dipandang sepi. Mm. Sedangkan kita, di luar sana perabot everyday kita menggunakan yeah. everyday kita ber permintaan bertukar. Ha, setiap kali perayaan kita akan tukar perabot Betul. dan sebagainya kan sehinggalah kita menghasilkan program teknosan perabot baru ni dan pelajar-pelajar itu mampu membuat kitchen cabinet di rumah-rumah hmm. Dan mendapat Income yang sangat lumayan hmm. ha, Itu yang sangat Membanggakan kita Apabila kita introduce Program teknik usahawan Di dalam bidang TVET Itu sendiri Baik ha. Okay Wow Untung juga pelajar-pelajar tu Boleh Betul. buat side income yes. ha, Bila dah ada kemahiran kan? Memang kita, memang kita pastikan juga. Dia dapat income ya. ha, Memang target hmm. kita Pelajar-pelajar ni Akan dapat income Baik. Pada waktu belajar lagi ha. Hmm kita Baik. cuma sediakan platform je Dan di KKTM sendiri Berapa lama kos yang perlu diambil Untuk pelajar mm -hmm. betul-betul mahir Dengan bidang yang mereka belajar ni Haa oh, so. uh, Setakat ni kita memang ada program 3 tahun uh -uh. So 2 tahun uh, 6 bulan adalah uh, waktu bersama kita lah Di kuliah di uh, KKT yang balik pula Dan 6 bulan lagi adalah di uh, latihan industri uh -huh. okay. uh, Dan kita tengok memang mencukupilah untuk tempoh ni Untuk pelajar-pelajar uh, kita mahir untuk mendapat uh, diploma yang kita tawarkan lah Uh, sebenarnya di samping itu kita juga ada program program short course. Ya kita yang kita nampak uh, certain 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 skill tu dia tidak perlu tempoh yang lama Khususnya? untuk menguasai. Ya uh -huh. uh, so kita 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 perkenalkan kursus-kursus jangka pendek seperti 2 bulan, sebulan, 2 uh -huh. uh, minggu even kan. Ah uh -huh. uh, kalau uh, Biasanya pekerja-pekerja penjajaran contohnya okay. dia just okay. nak memahirkan satu bidang okay. saja kan. Ah mm -hmm. so yang kita kecil. akan offer program-program uh, yang begitulah. Okay. Uh, yang tu akan dihandle oleh pencerah-pencerah pakar dalam bidang berkenaan. Ah okay. hmm. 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 dia adalah uh, program jangka pendek tu macam sesiapa yang nak menambah ilmu boleh. Boleh. Ah, sebab di Mara kita namakan dia sebagai PSH program okay. sepanjang hayat. Ah, maksudnya kan kita lifelong yeah. learning kan. Mm -hmm. Ah so kita ambil daripada pendekatan itu kita introduce program sepanjang hayat. Mm -hmm. So di setiap center KK, uh, KKTM, IKM dan MD Memang kita ada program-program uh, PSA ini Untuk membantu pekerja-pekerja industri Mahupun uh, masyarakat tempatan Untuk menguasai certain-certain certain bidang Di dalam tempoh yang lebih singkat mm -hmm. ya, okay. Baik, uh, Encik Helmi ada yang bertanya Katanya apa persediaan untuk yeah. pertandingan di India nanti hmm. uh, Dan macam mana dalam masa terdekat ni Untuk memperkasakan daya cipta pelajar itu sendiri uh, Kat, uh, untuk buat masa ni. Uh, kita banyak uh, rujuk pada video-video pertandingan yang lepas. So, di India ni pun dia dah uh, establish punya tournament. Jadi, okay. dah banyak pertandingan-pertandingan sebelum ni. So, sebelum kita uh, agree ataupun setuju untuk masuk ni, kita dah tengok video-video apa kehebatan-kehebatan robot-robot yang telah memenangi pertandingan ni lah sebelum mm -hmm. ni kan. Mm -hmm. Jadi, di situ kita... Uh, Cari peralatan-peralatan baru Kita kita dalam tempoh sekarang ni Kita dalam tempoh percubaan Dalam tempoh R&D Kita baru beli motor yang lebih baik Kemudian kita ada cuba teknik Teknik-teknik uh, lain yang Seperti menggunakan uh, Tayar yang lebih uh, efisien Kemudian uh, rantai Rantai Instead of kita pakai belting Dulu kita pakai belting plastik Kita nak pakai rantai pula kali ni mm -hmm. Untuk memastikan robot tempur yang kita buat ni Memang uh, tahan lasak dan Sangat Apa sukar untuk ditumbangkan ataupun dikalahkan lah wow oh, biasa ah. tu objektif dia ah, memang hebat <laughs> okay, uh. tapi kita tahu juga kan kalau kita nak menghasilkan cipta-reka cipta hebat ni kan Encik mm -hmm. Elmi kan dia kos macam mana mm -hmm. da dari segi kos dari mm -hmm. segi kos tu uh, pada permulaannya kita banyak keluarkan duit sendiri lah duit secara sebab bila kita nak buat R&D ni kita punya justification ni kurang kurang kuat mm -hmm. untuk beli barang mm -hmm. kan Misalnya kita rasa macam uh, yang ni so kita beli barang dulu kemudian uh, setelah kita dah pasti sama ada yang kita apa peralatan-peralatan yang kita buat ni mampu untuk ni kita kita mohon pada pihak pengurusan kita untuk beli dalam kualiti yang banyak lah Ay, okay. sebab di Tibet kita ada peruntukan duit bahan yang untuk okay. dia orang gunakan untuk dalam menghasilkan. peringkat amali hmm. ya. so kita akan manfaatkan uh, peruntukan tersebut untuk memastikan uh, duit tu dimanfaatkan secara yang baik lah hmm. so uh, biasanya R&D ni memainkan perangkat yang sangat penting Betul. sebab apabila R&D dah boleh proof kat kita uh, dengan penggunaan motor ataupun Roda yang begini, insyaAllah kita punya Robot akan mampu untuk Bertempur dengan Mereka lebih hebat baik. kan uh, So biasanya itulah yang menjadi uh, Key point lah kepada Kepada tim robot lah biasanya okay. Dan uh, selepas pertandingan ya uh, Apa sebenarnya ataupun ke mana uh, Hasil ataupun uh, Barang itu dibawa untuk uh -huh pasaran. Oh, itu menarik tu soalan ah, tu kan. Good. Kita dah tak ah, even so, kita dah <laughs> dah pasarkan dah so, ada oh, ada okay. yang berminat untuk so, membeli. Maknanya apabila yeah. kita bila kita berjaya menang tempat pertama kedua dan ketiga, uh, ada ada yang bertanya kan berita robot yang kita gunakan ni dibeli dari negara luar sebab kemampuan kita ni sama macam uh, bertaruh antarabangsa jadi dia tanya kita adakah beli dari negara luar ni mm. kan kalau beli tolong kongsikan tempat nak beli tu jadi kita maklumkan tak kita, kita tak beli mm. kita bermula dari scratch Uh, macam saya kata tadi, uh, hasil gabungan daripada semua program-program yang terdapat di balik pulau ni, hmm. kita berjaya buat robot tu dengan lebih baik. Dulu kalau mekatronik saja kita punya robot memang tak cantik, hmm. tak kemas dan selalu rosak. Jadi bila kita ada gabungan ni, robot kita dah makin baik dan bila ada orang tanya macam tu, kita pun willing untuk berkongsi teknologi dengan cara uh, ni transfer teknologi lah dan... Dan buat masa sekarang ni kita dah ada dua yang berminat untuk uh, berkongsikan teknologi Uh, dan agak lumayan jugalah dengan yang mereka beli. Tawarkan tu. Uh, kita dulu. kita provide uh, robot tu sendiri dan kita provide juga training untuk mereka. Okay. Uh, supaya uh, dengan ilmu sedikit yang kita bagi dia orang dapat mampu buat innovation terhadap robot-robot tersebut hmm. dan dia orang mampu menghasilkan robot sendirilah. Ha hmm. uh, insya Okey baik. Ah uh, tuan Haji ya eh, bila ada yang berminat untuk menyambung pengajian di KKTM hmm. dekat MGII dan juga IKM bagaimana caranya? Ah uh, okay untuk pelajar-pelajar yang berminat atau parent-parent yang nampak macam potential Tibet sekarang semakin meletup mm -hmm. so uh, bolehlah layari kami punya laman web ataupun uh, uh, di TVET eh uh, mara.edu.my mm -hmm. uh, ataupun uh, boleh hadir ke pameran pameran pendidikan yang telah mara Hadirkan. mara uh, anjurkan di seluruh negara sebenarnya mm -hmm. kan contohnya macam di utara kita akan berlangsung pada minggu hadapan ada ada tarikh-tarikh yang tertentu yang telah ditetapkan uh, dan kalau nak mudah kita boleh uh, terus layari Tibet mara.edu.my insyaallah. Baik, Baik tu dia kan. Jadi orang kata pengajaran yang boleh didapati kalau kita dapat di sana, orang kata ilmu tu kita bekalkan Sampai bila, -bila yeah. pun ke mana kita Bet, pergi boleh betul, je kita betul, buat betul. <laughs> yeah. Itulah kelebihannya yeah. tu praktikal dan juga mm. teori tu dia gabungkan mm. sekali. Yeah. Okay. sekali lagi tahniah kita ucapkan kepada yeah. uh, KKTM di atas kejayaan uh, mm. kan yang untuk reka cipta robot yang luar biasa ni mm. lepas ni boleh bertempuh pula. <laughs> <laughs> okay dan kita juga nak ucapkan terima kasih kepada kedua-dua tetamu kita kepada Tuan mm. Haji Azmin terima kasih ya kepada Encik Helmi juga terima kasih ya. kerana ya. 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 bersama-sama dengan kami di Bernama Radio waktu ini. Okay. okay terima kasih juga kepada tahniah show untuk pertandingan di India nanti. Okay, insya okay insyaAllah insya <tid> Pertandingan dijangka Januari yeah. Ha, so okay. mungkin akan kita buat FB Live mm -hmm. Kita sama-sama tonton nanti yeah, Ya baik Kita <tid> pun okay. untuk banggakan Malaysia Sebab ini kali pertama Pernyataan daripada Malaysia lah Dalam mm. kategori ni Sebelum ni uh, Invitation is by Apa Penye uh, penyertaan. yang orang kata Kita di, yang di disaring lah Maksudnya hmm. dia tengok Individual macam tu ya uh, Dia tengok prestasi robot sebelum yeah. ni yeah. Right. So, Tapi ini jemputan khas lah Jemputan lah dia. khas ah. lah <laughs> ya. ya. biasa je tu yeah. yeah. dapat memperkasakanlah lah yep. di persada antarabangsa Dan juga dapat orang kata Menaikkan nama balik pulau Yeah. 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 <laughs> dan marah keseluruhannya Dan marah keseluruhannya <laughs> <laughs> okay. Okay, yeah. okay, terima kasih Tuan Haji, terima kasih Encik Elmi mm -hmm. Terus saja <laughs> dengarkan kami di Penama Radio Stesen Berita Bisa sama radio stesen berita bisnes anda belanjawan 2019 pada belanjawan 2019, kerajaan telah memperkenalkan dana perlindungan kesihatan nasional B40 melalui usaha sama dengan syarikat insurans swasta dengan peruntukan berjumlah 2 bilion ringgit selain itu